Yo guys, assalamualaikum. Welcome to Daus SK channel. Jeng jeng jeng. Okay guys, hari ini aku nak buat satu lagi video makan. Kali ini mie sedap. Mie sedap ni selection apa benda ni? Gamet instant noodle, tasty. Mie sedap. Korang tahu dah mie sedap kan? Tapi ni packaging dia dalam kotak. Selalu kita beli yang dalam paket biasa kan. Okay, sebelum buat video ni, pastikan korang subscribe dulu channel aku. Turn on butang notification, okay? Let's do this. Okay guys, so ni ada box dia. Kita nak tengok apa kat dalam box dia. Kita unboxing dulu. Ni agak rare, dah lama dah kat pasaran tapi baru kali ni beli. Harga dia RM2.9, agak RM2.9 sebab dia ada mushroom dengan chicken. Dia kata dah masak siap, aku tak tahu lah. Jom kita unboxing. Pinggan. Okay. Daging ayam asli real chicken sudah matang. Sudah matang dah apa? Sudah masak eh? Paket dia bakmi ayam. Macam biasa, pecah dengan cili, minyak dan ini lebih kurang macam minyak bawang ni, minyak bumbu. So ni akan tak ada kicap, itu ada kicap je, itu tak ada. Ni kriuk-kriuk, ni sayuran kering. Okay, kicap tak ada. So ni dia ni. Mungkin ni kot. Ni kicap dia. Kicap dia ni agak cair sikit. So ni akan minyak. So ni dah kicap dia. Jom kita buat. Five minutes later. Okay guys. Ni. Ni dah siap rebus. So ni ada print. Dia punya ni tadi. Serbuk dah apa, segala bagai serbuk dia. So kita letak kicap tu. Okay, jauh sama dia. Adalah ayam dan ayam. Ayam mushroom. Okay. Okay, kita letak krip-krip bawang goreng.
kriuk ayam asli lah, bukan bawang goreng. Bawang goreng lah ni. Cahaya kuat sangat ni. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. First bite. Bismillah. Lain sikit daripada mi sedap biasa. Minyak ayam. Memang tutup ayam lah. Bagi aku biasa-biasa je. Yang luar biasa dia sebab ada ayam ni. Macam ada something yang missing. Kicap dia kot, kicap dia. Kicap dia tak pekat. Macam makan mi goreng, ada kicap pekat dia. Kejap habis. Portion ni pun, tapi rasa portion ni macam lebih sikit daripada yang biasa. Yalah, kau buat paket ni RM2.9 kot, takkan portion sikit. Dia mahal sebab ada ayam kot. Ada ayam, real chicken and mushroom. Rasa dia biasa je. Yang special dia sebab ada ayam. Kicap dia tu mungkin kena, kalau kicap pekat tu, oh mantap ke. Okay, itu saya review kali ni. Mi sedap, tasty, tasty. So kalau korang nak try, try lah. Boleh lah nak try. Okay, cumanya kalau harga dia RM3 ni, RM2.9, RM3 ni, korang beli pack yang RM5 tu pun RM3 lebih je. Tambah sikit dapat 5 pack kan. Okay, so tu saja. Korang jangan lupa subscribe, like dan share video ni. Okay, Assalamualaikum.